Beralih ke laporan situasi COVID-19 dalam negara. Buat hari kedua berturut-turut, kes baharu berada pada paras lebih 6,000. Hari ini jumlahnya 6,276, manakala jumlah kes sembuh hanya 4,929. 62 kes kematian turut dilaporkan hari ini, menjadikan jumlahnya kini 5,170 kematian. Berikut statistik harian COVID-19 dalam negara, diikuti jumlah kes mengikut negeri.